Baiklah, kita dah lama kan. TV pun dah off. Seorang dengan kakak ni dalam bilik yang tidur. Hah? Kakak dengan mama? Siapa tu? Hai, terima kasih kerana menonton drama pertama Misteri Jam 12. Dan inilah pelakon-pelakon saya. Kenalkan dia. Ad, saya Ad. Nama saya Komarul. Nama saya Rahima. Jaja. Tak nama. Nama saya Mofrin. Hai Luan Noah. Kami lah dah berlakon dia tadi. Kita pelakon tambahan je, jalan tepi je. Tapi scene dia sampai 18 kali. Percaya? Tak percaya kan? Cakap sikit. Scene dia 18 kali. Bukanlah kau punya scene. Hantu. Hantu tak ada perasaan. Hantu pakai cermin mata kan. Force tak ada perasaan. Yalah. Saya ingin berterima kasih lah kepada Casey kerana menjemput saya join crew MJ12. Yeah. Kita orang Indonesia. Tak penuh yang di dadah. Tak sampai kena pergi Swiss. Bye. Bye. Tengok eh, jangan tak tengok. Tengok jangan tak tengok. Nanti kau. Jap. Okay, ready? Oh, dah. Action. Taklah. Action. Yep. Okay, I count. You count 1, 2, 3, 4, 5, then you zoom in front of the camera. Your face only. Okay. One, okay, count 1, 2, 3, 4, 5. Mata beliak. Okay, okay.